Uh, minggu ni insyaAllah allah saya rasa kita akan sambung satu tajuk uh, kita akan bincang juga sekali berkenaan dengan salah uh, satu tajuk eh daripada minggu-minggu uh, tajuk-tajuk minggu, um, yang ada dalam eh um, course outline eh yang minggu lepas di ditunjukkan secara ringkas الموضوع هو اللغة والكلام، اللغة والفرد، اللغة والمجتمع. طيب ما لغة اللغة؟ اللغويات linguistics هذا علم اللغة لغويستيك يعني ما نادب علم اللغة العام أو اللغة أو تعتبر بانجل اللغويات العامة. dan juga ilmu bahasa at terpakai ataupun linguawiat terpakai perbahasan ni besar. Hmm, tak tajuk dia besar eh jadi uh, sebab itu uh, berkaitan dengan al-lugh wal-fard juga dibahagikan kepada pecahan-pecahan yang lebih kecil eh, yang akan kita tengok lepas dia yang yang paling uh, nyata ataupun yang paling jelas al-lugha wal mujtama' uh, perbahasan tentang al-lugha wal mujtama' ni sehingga ada jadikan satu ilmu asing dikenali sebagai ilmu al-lugha al-ijtimai eh ilmu al-lugha al-ijtimai uh, jadi kenapa ada perbahasan ni dalam linguistik eh ya di sini nota ajalah nota al insan madani Ini bukan madani uh, pmx ni perkataan madani ni dah tu dah wujud sebelum uh, zaman rasulullah lagi Quran Quran ada surah makkiyah surah madaniyah ya yeah? dia merujuk surah ayat Quran yang diturunkan di di Madinah jadi madani ya yeah? Kemudian perkataan-perkataan itu menunjukkan kepada tamadun. Ya, tamadun. Itulah. Dia juga satu perkataan seperti dengan hadhari. Ya. Di sebelum ni Islam hadhari ni sama je dah. Eh. Cuma dia guna kaisar dan beza-beza. Tak nampak lah. Eh. Okay. Jadi saya huraikan lah sebab dah terbiasa dengan. Dia dah satu sinonim. Eh. Dia bukan perkataan baru. Jadi di sini manusia itu bersifatnya bersifat bersifat uh, bukan uh, primitif lah, primitif lah, eh? pertama dun. Bittaba'ihi fahuwa yamilu il intima ila ta'ifah min bani jinsihi. Ya. Jadi manusia disebabkan dia ni mempunyai sifat bertamadun. Maka dia ya, yeah, dia uh, intima. Ya, yeah? yang mempunyai muyul kecenderungan kepada uh, kecenderungan kepada puaknya eh, kepada bangsanya li yajtami'a jumlatan minal khasa'is eh? jadi setiap bani ataupun setiap kaum itu mempunyai ciri-ciri ya -ciri, eh? wasima dan tanda-tanda ya -tanda, eh? allati tumayyizu jama'atan min ghayriha ya jadi setiap manusia itu mempunyai setiap bangsa setiap bangsa ada ciri dalam setiap bangsa ni ada puak-puak dan dalam bangsa yang bangsa yang sama juga mempunyai puak-puak yang mempunyai ciri-ciri yang yang berbeza ya dia panggil ini semua menjadi satu khasais istimaiyah ya khasiis yang mana benda ini bukan setakat uh, ni dia bukan setakat tanda-tanda uh, fizikal manusia يعني هذه هذه الخصائص ايضا تبرز في اللغات ciri ciri ini juga mempunyai uh, ataupun mempunyai uh, kesan terhadap bahasa bahasa dan pertuturan sebab dia jadi satu kajian wa hadha al intima qad yakun siyasi aw si qad yakun lughawiyan ya intimak ini maknanya dia satu uh, kepatuhan ya kecenderungan manusia itu menjadikan kadang-kadang menjadi satu siasi Berbentuk membentuk politik Atau berbentuk geografi Atau berbentuk bahasa ya وفي بحثنا هذا نعني جماعة خاصة من وجهة نظر خاصة وهي نسميه الجماعة اللغوية jadi dalam konteks ya في سياق علم اللغة، نحن نركز على الجماعة اللغوية، yeah, الجماعة اللغوية وهي هيئة اجتماعية uh, صورة حجمها أو كبرها أو بعبارة أخرى تتدرج من الصغر إلى الكبار. هيئة اجتماعية يعني صاحب عنصار واحد، وحدة مجتمع، سواء كان أو كبير. ia bermula tabda' min al-usrah, thumma al-a'ilah, thumma al-qabila, thumma al-umma. Ini sebagai unit-unit dalam masyarakat, ya. Dia bermula daripada keluarga, ya al-usrah, ya al-usrah ni setakat al-jadd. Al-a'ilah dia jadi lagi besar. Kalau dalam bahasa bahasa kalau dalam bangsa Arab kita nampak al-usrah dia mungkin setakat al-hafid cucu sampai ke al-jad wal jaddah Datuk dan nenek al-ailah dia jadi satu macam uh, keluarga yang terdiri daripada moyang moyang yang sama dia ada, dia ada nama dia eh. nama ailah apa al-qabilah dia jadi satu kaum jadi dalam kaum tu ada beberapa ailah yang besar ha, jadi Al qabilah kabilah-kabilah-kabilah dia bercantum menjadi ummah. Eh, ya, bercantum menjadi ummah. Semua ini dipanggil, uh, dipanggil apa ya? Unit-unit lah. Wahadat istimaiyah. Wahadat istimaiyah. Yang mana, ya, bermakna kullu hazihi al-wahadat al-ijtima'iyah uh, fi al-simat al-lughawiyah. Ya, ke semua, apa nama, unit-unit Uh, masyarakat ini uh, akan turut uh, terkesan kepada pengkajian uh, bahasa ataupun uh, uh, aspek linguistik. Okay. Uh, Lam yakun yudrik qadiman uh, um, um, ma al min silat ya'ani bil masyarakat al-lazi ta'ayshu fihi Walakin ba'da taqaddum al-ulum al-insaniyah eh, sebelum ini mungkin uh, uh, tidak adalah kajian berkenaan dengan hubungan antara bahasa dengan masyarakat eh, uh, Mungkin saya kata bahasa itu saja Ia tidak menjadi satu kajian uh, berkaitan dengan uh, Dia panggil apa? al Ilmi luar al Tak ada, tidak ada Ya yeah? Jadi, tapi, tapi selepas uh, uh بركمبانيا بركمبانيا ايه. يعني هناك إدراك حقائق الظواهر الاجتماعية، تطور حقائق الاجتماعية، ايه. لوحظ أن اللغة ترتبط بالجماعات الناطقة بها ويمكن أن نهتدي على أثر هذا الإدراك إلى معرفة خصائص الجماعات البشرية. Dari dirasatina lil lughat wa dan wa bahasa, ya jadi selepas tu maka bahasa, kajian maka dia menjadi satu kajian dari uh, Yang kita bahasa, mempunyai kaitan dengan ciri-ciri bahasa, dari riset kita tentang bahasa, tersebut maka dia menjadi satu kajian ya? dia menjadi satu sejarah uh, bahasa, Baik. Uh, eh uh, al-farq bayna al-lugha wal-kalam. Okey. Apa maksud kalam dalam dalam apa? Dalam eh uh, yeah. dalam kitab Syarah Ibn Aqil, ya. Yeah. Eh uh, dipanggil apa dalam punya Syarah Ibn Aqil Al-kalam. Yeah. Al okay. Al-kalam ini dalam bahasa kita sekarang ni dia bermaksud Uh, komunikasi lah. Uh, komunikasi. Dalam dalam maksud yang terdahulu, al-kalam bermakna lurah. Ya. Yeah. Kalam bermakna lurah, apa yang dituturkan. Ya. Yeah? Uh, sebelum dikenali dengan istilah lurah, dia dikenali sebagai istilah kalam. Okey. Uh, itu cuma dalam syarah Ibn Abdul digunakan kalim. Kalim itu jama' kepada kalam. Okey. Cuma apa beza pula antara lurah dan kalam? Okey danak ada hubungan erat antara bahasa dan kalam. bahasa تتطور بتطور الكلام. Jadi ada kaitan. Lah, eh? Jadi hubungan yang rapat bahasa berkembang bila bahasa, percakapan ataupun yang digunakan apa nama apa cara interaksi komunikasi kan. Bila pertuturan itu berkembang ya. Eh? Maknanya apa yang ditutur oleh manusia apa yang dituturkan oleh manusia itu berkembang. bila apa yang dituturkan itu dia berubah-ubah, dia fleksibel, dia dia um, berubah mengikut zaman, maka itu akan uh, turut mempengaruhi bahasa. Jadi kalam itu boleh boleh eh, kita boleh fahamlah, kita boleh kata al-kalam juz'un min al al-kalam juz'un min al, -kalam juzul eh, al -kalam juzul di Jadi kalam itu dia adalah subset kepada al-lugha. Ya ro disasser disasser lagi ya. Disasser kita faham eh. Ya. Uh, ah alim sibisri, uh, Faron saya tak eh, pasti tu powerlah. Ya. Faron Siga dia um, dia kata al-lugha ghairul kalam. Itu lugha bukan kalam. Itu kita tengok pendapat-pendapat nilah eh. Ya. Disasser berpendapat bahasa bukan kalam. Fa al-lugha majmu'ah mahdudah min al-mufradat pada pendapat J. Sosser, al adalah dipanggil sebagai Majmu'atun Mahmud. Eh, maknanya dia satu satu kup, satu uh, himpunan, himpunan. Satu kompilasi, compilation yang yang tertentu daripada Mufradat, Wattarakib, Tujad fi kutubil qawa'id wal qawamis, Wattakhtazin fi aql jama'ah. Itu dipanggil bahasa terdiri daripada perkataan uh, mufradat, perkataan frasa-frasa, ayat-ayat yang di uh, terdapat dalam kitab-kitab ataupun dalam bentuk qawaid. Uh, eh, eh. lah eh, nahwu Dan juga dalam bentuk uh, uh, kajian bahasa. Ya. Uh, leksikografi yang mana kaedah-kaedah ini pada zaman dulu sebelum sebelum adanya buku sebelum dibukukan apa nama kaedah-kaedah nahu ini nahu bahasa ini diturunkan daripada satu generasi kepada generasi melalui uh, ingatan ya taxtazin <tuh> fi aql <akhlil> al-jamaah ya ha, jadi itu ditulis dalam itu yang kita rasa lah ha, cuma pada pada hemat saya um, pada pendapat saya kitab-kitab ni ada walaupun pada zaman dulu walaupun pada zaman dulu dikatakan tidak ada buku saya rasa ada ya eh? sebab kitab-kitab uh, Melayu contoh Melayu eh kitab-kitab Melayu yang ditulis sebelum datangnya penjajah-penjajah ni itu panggil manuskrip-manuskrip itu pernah ada di tanah Melayu tapi telah dirampas dan dibawa lari ke museum di British di Belanda dan sebagainya ditulis dalam jalan jawi kitab-kitab ni dan saya pernah tengok kitab-kitab tu masih ada di satu pondok uh, awak boleh google nama dia pondok salah anak ayam di Naratiwat dia ada satu pondok um, yang disimpan Quran-Quran bertulis dengan tangan, kitab-kitab. Dia banyak kitab lah. Ha? Kitab, kitab falak, kitab keris, kitab jawi, kitab semua nantilah. Yang ha? ke depan insyaAllah kalau saya ni, eh, kita dapat jumpa, saya akan buka web, web tu ada web. Ya? Eh? Maknanya dia dari segi itu, maknanya dia itu tamadun Melayu. Ya? Eh? Jadi, ha, jadi kitab-kitab tu ada. Dengan balik kepada bahasa Arab. Ya, balik kepada bahasa Arab. Qawa'id tu cuma um, semua faham kan, semua, semua tahu sejarah. Sebelum tukarnya Quran, orang Arab dah tulis dah pun. Dia dah tulis. Cuma kita tak pasti sama ada tak kitab-kitab yang tulis tentang Qawa'id. Cuma mereka dah tulis syair-syair. Dia panggil apa? Al-Mu'allaqatis Sabah. Ha? Eh? Syair-syair Qasidah-Qasidah Jahiliyah. Imam Al-Qais uh, Nabira, apa nama lagi nama-nama uh, kan penyakit-penyakit terkenal dan syair-syair tersebut digantung di Ka'bah Ya. Yeah? cuma orang dulu tulis dalam bentuk buku yang dibuat daripada kulit binatang lah. Ya. Yeah? Ha, uh, kulit binatang. Cuma kena faham ketika uh, Quran pun ditulis pada masa lepas itu di atas kulit binatang. Pada masa itu masa sudah ada retas. Pada masa sebab sudah ada retas kerana Tamadun Cina Wujud awal lagi sebelum turunnya Quran Ataupun sebelum turunnya Nabi Muhammad SAW ha? Tamadun Cina Boleh baca cerita Boleh baca sejarah Tamadun pertama yang buat retas adalah Tamadun Cina ha? Jadi Kalau retas dah ada Orang dah tulis lah sebenarnya ha? Orang dah tulis Dan ketika Quran turun pun Quran dah tulis Nun, wal qalami wa ma yasturun Sebelo, selepas ayat iqra iqra baca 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 dan selepas tu ada beberapa ketika tu ayat nun wal qalami wa ma surah nun demi pen dan apa yang mereka tuliskan takkan Quran turun sejak tulis mana tu ha? takkan Quran sebut al qalam tiba-tiba tak ada pasal-pasal tu Quran berkataan al qalam isti dah ada penulisan daripada masa tu Cuma kitab-kitab tu tak dijumpai ataupun hilang dan sebagainya. Ya? Ha? Hilang dan sebagainya. Kena, kita kena reflect balik pada sejarah ketika kerajaan Bani Abbasiyah diserang, ya? dihancurkan oleh kerajaan apa serangan kerajaan Mughul, Mughul ha? ha oleh cucu-cucu uh, Genghis cucu, cucu Khan atau dikenali sebagai Hulagu. baca sejarah tu, eh? Ya. baca tarawat. Kita masalah dengan Malaysia sekarang ni di sejarah dia tak ada dia silibus saya ingat lagi jadi Hulago tu telah cicit kepada Kubulai Khan atau Khan dia telah menyerang Baghdad pada masa tersebut dan sejarah telah sebut semua dibakar, dibunuh dan sebagainya dan sungai-sungai bertukar menjadi merah kerana umat Islam dibunuh pada masa itu. Ya. Buku-buku dibakar habis. Ha, Kitab jadi kitab-kitab tu eh, di situ adalah sejarah-sejarah yang mana kita tak pasti yang telah pun hancur. Angus diserang eh? oleh aa, apa nama ulago ataupun cicit jadi atau selepas cicit ataupun jutut tapi atau keturunan Genghis Khan. Eh? Saya awak tahu siapa Genghis Khan eh? Jangan tak tahu pula eh. Itu sejarah sejarah manusia eh. Jadi satu apa, apa dia siapa dia ya? siapa Jangan tahu syarukan saja. الكلام اوكي المفردة ثقي الكلام نشاط فردي يختلف من فرد الى اخر من ابناء الجماعه الواحده ثاني yeah. كتاب مو... um, اللغه والفرد yeah. الكلام دي يعني الكلام جزء من اللغه Cuma الكلام دي angina shepton fardi walaupun daripada bahasa yang sama tapi cara pertuturan cara menuturkan perkataan berbeza antara seorang dengan seorang walaupun daripada bahasa yang sama min huna fa inna sossair yaqra anna al-lughah min nitaaj al-mujtama wal kalam nitaaj al-afrad ulika kan tithbut sossair berpendapat al-lughah itu adalah produk daripada masyarakat. Uh, ini minita jadi masyarakat. Adapun al-kalam adalah produk hasil daripada individu. Itu pendapat dia. Ya, itu pendapat dia. Bagaimana dia membezakan antara antara al-lughah wal kalam? Di mana al-lughah tertabik al mujtama', amma kalam yartabik bi al-afrad. Ya, tak. Amma just person, faqad ya'tarada ala saussure jenis seperti ini يعني من من احد العلماء في علم اللغة أو اللغويات فهو عارضه dia ni bercanggah pendapat dengan saussure wa qala bi anna al-lugha tatamassal fi bahasa itu adalah satu, uh, konsep konsep ataupun uh, bila disebut, disebut bahasa itu apa benda yang di, terdapat dalam uh, tesel otak, uh, eh, dalam gambaran pemikiran minal al-fawz wal-qawa'id fi nufus afrad al-jama'ah ya la fi al-aql al-jama'i okay? wa yantahi just person an, ila anna al-lughah laysa syai'an akhar ghairul kalam ya jadi dia kata alurag uh, itu adalah adalah ibaratkan seperti uh, satu uh, gambaran yang wujud di dalam pemikiran manusia daripada al-fals ah uh, wakat perkataan walqawaid uh, kainah kainah danahu fi nufus afrad al-jamaah uh, dalam di uh, individu-individu yang hidup dalam masyarakat tersebut ya uh, la fil aql al-jam'i uh, dan bukan dalam bentuk uh, Apa nama uh, Pemikiran secara beramai-ramai eh? Tapi dalam bentuk individu huh? Jadi ya, Itu dah beza dia eh? uh, Dah agak beza tadi uh, Di sasar dia kata Al-Lurah itu Al-Mustamak uh, Al-Kalam itu adalah uh, Al-Fard huh? Kalau kita baca ni Maknanya dia just bahasa ni kata al-lughah itu dia berkaitan dengan individu. Ah dia. Ayat tu ayat tu macam pusing-pusing sikit. Ah uh, fi nufus al-afrad al-jamaah. Afrad al jamaah ni al-jamaah lah eh. Dan dia kata ah yes person ila an al-lughah laysa shay'an ghair al-kalam. Ah. Dia kata lughah ni mana dia bukan benda lain tapi hanya dia, juga adalah kalam. balial kalam Jadi maksud dia yes person kata, Al-Lughah hiya al-Kalam. Wal-Kalam huwa al-Lughah. Nanti ah, dia. يفر يفرق بين اللغة والكلام. جيس يقول بأن اللغة هو الكلام. هي الكلام والكلام هو اللغة. ديبوسي الخلاصة الكلام واللغة مرتبطان أحدهما بالآخر. Eh? Uh, ولا يستطيع باحث أن يفرق بينهما. ما جنا هو نين ما سبب بنتين كصرف. مكان Dan akhirnya, akhirnya bila kita mengajar bahasa Arab, ada yang letak campur sekali. Uh, ada yang letak laman hash, dia tidak asingkan. Ha? Jadi di sini dia kata, khulasa dia, Allah wal kalam ni maknanya murtabitan ahaduhuma bil akhar. Dua benda yang berkait antara satu sama lain. Walai istatui bahas, ini farak bainahuma. Ha? Dan pengkaji mungkin agak susah untuk membezakan. Boleh membezakan tetapi uh, secara detail mungkin sukar. Uh, uh, jadi mungkin dia kata Waqad ittafaqa al-falasifah wal-lughawiyun Al-falasifah dan juga ada bahasa linguistik ni Mereka telah mungkin uh, Mereka telah uh, bersetuju bahawa Al-insan la yastati' an yufariqa bayna fikratain Maknanya susahlah untuk membezakan antara lurah dengan al-kalam. Ha? Kerana dia macam ni. Eh? Ha, bila disebut al-lurah, maknanya apa yang kita fikir, apa yang kita nak cakap. Al-kalam apa yang kita ha, dalam masyarakat tu, dia, berfikir dia fikir dalam bahasa otak dia. Ha, dalam satu kaum, dia fikir cara dia sama. Cuma bila dituturkan, al-kalam dia jadi aktiviti individu. ya? Ha? Uh, jadi uh, di situ lah ada perbezaan tentang takrif al uh, lughah wal kalam. Ya. Yeah. Uh, jadi di sini maknanya dia susahlah ya eh, untuk membezakan antara dua dua istilah ni kerana at-tafkir bila kalimat a'im. Ha, uh, dia benda benda yang uh, mustahil lah eh, benda yang mustahil dia berfikir berfikir tanpa kalimat eh maknanya bila kita berfikir kita berfikir dalam bahasa eh, maknanya dia sebab tu ada perbezaan disosial kata macam ni expression kata macam ni jadi terpulang pada kitalah dia tak ada benda dia bukan quran benda ni terpulang pada kitalah kita, lah. kita nak sokong yang mana ataupun kita nak pegang pendapat kita dengan syarat kita boleh memberikan hujah eh, justifikasi kepada pendapat yang kita uh, lebih yakin Al-kalimat aham mukawinat al-lughah. Daripada al-kalam, kedatalah al-kalimat. Fal-kalimat -fal aham mukawinat al-lughah. Ha, wa tusamma wa hadatil al laha. Al-kalimat mana dia salah satu uh, komponen penting dalam bahasa dan dikenali di uh, apa nama dan merupakan salah satu, salah satu unit yang penting eh. Dia ada wahdatul kalimat, wahdatul ataupun wahdatul mufradat kemudian ada wahdat wahdatul qawaid wahdat sarfiyah wahdat sautiyah ya yeah. Uh, wa ma yusammihi an-nuha aqsamul kalam ya, nah, ini ini istilah eh? Yeah. yang kita belajar dalam nahwu kan dipanggil al-kalam kita belajar nahwu al-kalam ada tiga al-kalam disebut al-kalimat lah al-kalam tiga iaitu apa dia isim fi'il harf ya yeah. Okay. Jadi di situ sebenarnya itu dia panggil aksamul kalimat bukan aksamul lughah. Eh? Aksamul lughah dia lebih besar. Aksamul kalimat yang kita duduk belajar, yang kita belajar dalam tu dia al-kalimat kataan bukan aksam al-lughah. Lughah dia lebih besar. Eh? Um, aksamul kalimat ni pembahagian isim fi'an huruf ni ialah pembahagian secara taqlidi, tradisional daripada lama dulu. Eh? rujukan dia ialah Syarah Ibn Aqil. Lepas tu dia kata uh, kalamuna lafzun mufid kastaqim. Dalam kitab tu ditulis kalamuna lafzun mufidun kastaqim. Kalam itu bermaksud kalimat. Ya. Yeah? Selepas so, itu datang boleh google nama dia Tamam Hassan. Tamam Hassan dia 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 membuat satu reformasi tak apalah. Mungkin ini reformasi PKR ni reformasi bahasa bahasa yang mana beliau telah mengubah pembahagian perkataan itu kepada pecahan-pecahan yang lain. Beliau tak ikut isif dan huruf. Dia buat pembahagian pembah, pengubah suaya sedikit. Okey. Ha. Jadi kita duk kaji-kaji duk benda ni kan. Kenapa? Kita nampak tak? Macam mana bahasa Arab kita bila kita mengajar bahasa Arab pada zaman dulu pada zaman saya dipanggil Al-Uwatil Al-Arabiyah. Lalu Arabiah saja. Lepas tu datangnya uh, semakkan kurikulum KPM diubah jadi Al-Lughatul al Arabiah Al-Ittisaliyah Al-Lughatul al Arabiah Al-Aliyah Benda tu tak ada zaman Nabi tu. Zaman uh, Arab Jahiliah dulu tak ada. Dia berubah, diubah mengikut keperluan. Eh? Dia ikut teori apa? Teori-teori ha, linguistik ni lah. Eh? So sebenarnya kajian linguistik ni juga menyebabkan ada je pecahan Jadi panggil Seperti dia, dia panggil Al-Lurah Ka'idun Hay Bahasa itu adalah uh, Ibarat Seperti makhluk Dia juga hidup Dia juga berkembang uh, Jadi Menyebabkan itu juga Mempunyai kesan terhadap Proses semakan kurikulum Lepas tu datang pula uh, masa, masa itu masih lagi Kalau kita belajar Bahasa Arab Kalau saya belajar Bahasa Arab Saya belajar dulu Masih lagi Al-Kalimah Al-Kalam bila belajar, bila belajar kena kena ada nahu. Ya. Lepas tu datang pula yang baru ni ada uh, nama KSSM, KBD. Maka datanglah pula um, kalimat yang di pengajaran bahasa mengikut uh, maharat. Ya. Uh, Al-Istimah wal kalam al wal kitabah. Ya, uh, sama. Dia mengikut uh, apa nama ni? Komponen uh, bahasa komunikasi ha? Komunikasi tidak lagi merujuk kepada Bahasa uh, dengan Nahu eh? Nahu dikemudiankan Kemudian um, Lebih jelas lagi dalam SSTM Perbahagian perkataan tidak lagi kepada Isim fi'al huruf ha? Isim mengikut nizam al-qawalib ha? Nizam al-qawalib masih lagi isim fa'il huruf tapi isim isim huruf-huruf isim fa'il aja dalam bentuk dia aja bahasa mengikut template ataupun pola-pola yang tertentu. Okey. Ha, jadi bila kita belajar subjek ni, nanti bila kita mengajar bahasa Arab, nanti sebab itulah kita kena tahu juga apa ha, kita kena tahu berkenaan dengan ilmu lughah al-'am. Ya. Eh? Sebab nanti kita Uh, bila kita nak buat kita nak buat syllabus ke apa ke. Okay, kita nak buat teori apa, kita nak rujuk apa. jadi di sini ada ada sejarah dia. Eh? Ada sejarah dia. La raiba aa uh, tidak aa uh, tidak di, tidak, tidak, tidak syak lagi anna jawanib at-ta'thir fi al-lugha kathira ba'daha yansha 'an al-afrad wa ba'daha yansha 'an al-afrad sorry

Al-lughah wal kalam kita nampak tadi eh. Di sosial dia bezakan al-lughah wal kalam just person dia kata benda yang sama. Maka ada bahasan apa itu lughah kalam kemudian di sini maka daripada al-lughah wal kalam maka ada dipanggil Taksir Taksir fardi wa ta'sir jama'i ataupun ta'sir al-mujtama'. Ya, eh? maka datanglah ta'sir al-fardi ataupun dipanggil kesan individu terhadap bahasa hmm. maka datanglah فالبعثان اللغة والفرد اللغة والفرد okay. اللغة هي الصورة اللغوية المثالية التي تفرض نفسها على جميع الأفراد bila kita sebut اللغة؟ اللغة ialah satu satu bentuk bahasa yeah. Macam kita kita telah berfikir dalam bahasa tersebut tapi disebab uh, saya nak cakap apa hari ni ya? uh, kita dah berfikir dalam kepala kita itu bagi asura al lughawiya al mithaliyah mungkin fil azhan al zihniyah surah zihniyah ya allati tafridu nafsaha ala jami' al fi majmu'atin wahidah cuma begini dalam satu masyarakat dengan masyarakat sebelum kita bercakap eh, dengan kawan-kawan kita kita dah ada perkara, kita fikir dalam kepala kita cuma mungkin uh, kawan kita dah daripada, daripada bangsa yang sama kita mungkin kita fikir dalam bahasa Melayu cuba nanti katakan duduk di Mahalla jumpa orang Arab ataupun bukan Arab boleh fikir cakap Arab jumpa orang hmm, ya, katakan Jepun Jepun kan Jepun ke apa ke kita nak cakap dengan dia, dia pun tak faham bahasa kita, kita pun tak faham bahasa dia dan kita berkomunikasi. Ya. Yeah. Kita berkomunikasi. Uh, kita dah berfikir apa kita nak cakap, akhirnya kita menggunakan sign language, bahasa isyarat. Faham ya eh? So, sebelum kita gunakan bahasa isyarat tu, perbuatan-perbuatan yang kita nak buat tu, kita fikirkan kepala otak kita tu. ah kepala otak lah, senang-senang faham lah. Eh? ni bukan bahasa kasar eh? senang cakap apa yang kita pergi yang, yang kepala kita ni kepala kita tu nampak kan kepala yang disebut kepala otak lima maksudnya kita fikir dalam kepala masuk dalam, dalam, hati ni ha? Ha, kan apa yang, bagaimana kita bercakap dengan bahasa kita ataupun kita gunakan bahasa syarat dan sebagainya kita panggil Bas As suratul lughawiyatul mithaliyah wal jama'ah unsuran la yanfasilan an ba'dihha -ba ha? wal fard wal jadi uh, dalam satu masyarakat ya masyarakat tu mereka akan menggunakan bahasa. Jadi yang menggunakan bahasa itu ialah al-fard individu. Jadi menyebabkan individu uh, walaupun dia merupakan satu benda yang tak dapat dipisahkan daripada jamaah, bima'na al-fardu juz'un min al-jamaah. kerana ya, diaعيش ya بالجماعه. Wal ah. tetapi di situ ada taksir fardi. Ulis, wa علماء ulama wa yara ulama al-ijtima' an at-ta'aruf 'ala al-fardi ah. yu'addi Mana dia walaupun kita kita nak belajar bahasa, Eh? Walaupun bahasa itu asal daripada jamaah dan diturun kepada individu, tapi bila kita belajar satu bahasa, kita akan bermula daripada individu kita akan belajar daripada seseorang. Jadi seseorang itulah akan membawa kita kenal kepada bangsa yang tertentu. Waliza uh, tudarras luwatul fard. Ya. Oleh tersebut, oleh kerana itu kita belajar bahasa bermula daripada individu yang lain, seseorang. Wa yatawassal bin khilaliha ilma'rifah luwatul jama'ah. Ya. لأنها مجموعة ظواهر المشتركة بين al الأفراد. Ya, pembahasan di sini dia nak cerita kat kita al-fardu wal jamaah. al surah tu asalnya ialah qawaid fil jamaah. Ya, dan dituturkan oleh individu. Cuma bila kita nak belajar bahasa, kita bukan belajar pada ramai orang. Maknanya kita belajar pada sese seseorang. Jadi seseorang itulah akan mula mengenalkan kita sesuatu bahasa Uh, sesuatu bahasa daripada sesuatu kumpulan atau sesuatu, sesuatu kaum eh uh, jadi mungkin sebab itu kita kalau kita belajar di sini dalam konteks guru bahasa uh, bila kita belajar kita mengajar bahasa kanak-kanak murid kita dia dia akan uh, pandai dalam bahasa tersebut itu satu kaedah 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 dan sebagainya tetapi ada ciri-ciri individu daripada kita yang belajar kan terpengaruh. Ha, cara kita cakap ke, kita, kita, kita tuturkan perkataan ke. Ya, oleh sebab itu murid ya, bila dia belajar dengan orang lain, dia belajar kaedah yang sama. Tapi ustaz ustaz ini ada dia dia, dia aja disebut cara lain sikit. Dia naik di tingkatan 3, belajar dengan ustaz lain pula. Ustaz ni lain, lain sikit. Tapi kaedah dia sama. Ah, ha? ha, itu maksud dia, bahasa wal-fard. Ini, ini bengang al dan wa Bahasa fardi. al Bahasa wa perkataan. al-fardi. Wal-fardu yuladu bila Bahasa Manusia bila lahirkan, dia tak ada Bahasa Ya? perkataan. Bahasa dan perkataan. Bahasa dan perkataan. Bahasa dan perkataan. Bahasa dan perkataan. Bahasa diambil anak angkat terus terus pergi ke orang Melayu. Walaupun dalam kepala dia tu mak bapak dia asalnya bangsa Arab. Okey dan sebagainya, anak Palestin akan mati ke kena syahid ke diambil oleh orang lain. Akhirnya bahasa yang dilahirkan dalam kepala tu akan berubah di dari segi realiti je ikut acuan yang membentuk, mempengaruhi uh, apa nama bahasa budak tersebut. Eh? Daripada mula dia mula bercakap. Kita akan tengok lepas ni aktiviti per percakapan manusia. Al-Fardu yuladu bila lughah. Thumma yarithuha. Jadi bahasa ni, bahasa ni dipanggil benda yang lughah uh, uh, maurusah. Benda yang diwarisi. Ya eh? yarithuha min jama'atihi wa la yamliku tadakhul fi ikhtiyar mufradatiha aw tanzim qawaidaha ha? ha. sebab tu dipanggil bahasa ni kemampuan bahasa ni ada dalam setiap manusia cuma bila dia digunakan secara wakil realiti tu bahasa apa pun dia bergantung pada persekitaran yang dia hidup ha persekitaran yang dia hidup maka di situ ada istilah ikhtisab lughah language acquisition language acquisition ha? dan mungkin language acquisition ini uh, ber, um, ber, ber bermula dalam peringkat ah uh, lah daripada kecil maka budak-budak akan belajar bahasa dengan kawaid sekaligus sejak kecil dia jadi uh, native speaker Al-Natiq Al-Asli, native speaker. Dalam konteks um, non-native speaker ataupun Al-Natiq Ghair Al-Asli, macam kita, dia cuba untuk apply, belajar bahasa tapi dia nak memuah rasa. Ya? Ja? Susah dah, dia, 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 bukan, dia, dia bukan bahasa pertama dia. Dia buat satu, uh, dia buat satu program nama dia Al-Inrimas. Inrimas Lurawi. Inrimas ni contohnya Satu saya tak pasti dia panggil bahasa Melayu tu apa Inrimas lorawi ni ada di, di Gontor Pernah dengar Gontor? Pernah Haa eh. Gontor tu Indonesia Di Gontor Pelajar-pelajar bila masuk di situ Dia tak boleh cakap Hanya bahasa Arab sahaja Tak kira lah bunyi selain Indonesia ke apa ke Dia nak sebut dia nak wujudkan satu bi'ah bi'ah istina'iyah lughawiyah istina'iyah dipanggil artificial artificial environment untuk language ha? sebenarnya macam sekolah orang putih dululah sekolah orang putih dulu zaman mak ayah saya dulu bila pergi sekolah orang putih dulu tidak ada benda cakap sepatah haram Melayu pun cakap Melayu satu satu patah cakap bahasa Melayu kena denda kena denda ha, jadi Paksa cakap lah akhir-akhirnya kenapa sebab paksa-paksa tu maka akhirnya orang duduk dia cakap bahasa Inggeris fasa. Generasi tersebut siapa? Ah ha, tu. Generasi lah saya bukan cakap politik kan. Eh. Generasi itu contohnya Perdana Menteri sekarang ni. Ha. Cuba awak tengok ijazah dia bidang apa? Awak cuba tengok ijazah pemegang itu bidang apa? Bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Cuba tengok dia cakap Inggeris macam mana. Macam dia sekolah orang putih. Eh? Dia tak ada ijazah master kat UK apa tak ada. Dia ijazah bahasa Melayu je. Ha? ha? itu kesan daripada dia belajar kecil dulu. Sekolah sistem sekolah orang putih dulu. Same thing tu Pak Lah. Pak Lah. yang ha, orang putih tak apa lah. Najib tak apa lah. Najib tu memang <laughs> memang lahir kat ni apa nama ngaji orang buat ni taklah ijazah bak, ni pengajian Islam pengajian Islam ustaz lah macam kita lah ustaz lah tapi dia very fluent in English sebab apa dia daripada otak dia kecil dia daripada inrimas lurawi yang tu nak cerita pasal benda ni bila mana dia benda ni alur tu wal fardu ni satu proses yang boleh kita bentuk manusia untuk tatwir lurah tatwir al-maharat lughawiyah Eh, al-fardu yulad bil al-lurah ya eh? di mana dia benda lurah mawrusah min jamaah cuma mawrusah munzu, munzu apa nama munzu al-wiladah ataupun munzu, uh, munzu eh munzu as-sighar ya dan sejak Uh, Baik. Walid al-fardi fi lughah mazahir iddah. Ya. Yeah. Jadi dalam konteks al-lughah wal-fard, yang mana di sini ada beberapa isu ataupun komponen yang boleh kita lihat perbezaan individu dalam uh, dalam penggunaan bahasa, dalam pertuturan bahasa, dalam penulisan. Min al aswad wal-mufradat wa tarakib. Okay. So saya nak bagi nampak lah. Saya nak, nak bagi nampak contoh-contoh al-lurah wal-fard. Ya. Yeah. Dan contoh-contoh yang saya sebut tadi macam sekolah orang putih tadi. ya. Eh. Sekolah-sekolah orang putih sekarang tak macam dulu dah. Dan sekarang ni tak wajib lah kalam bahasa tu. Kalau sekolah dulu, kalau sebuah sekolah nama orang putih memang dia fully English. Sebab tu selepas pada zaman tu, pada zaman Dr. Mahathir jadi PM, dia cuba buat uh, dasar pengajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris. Sebab tujuan dia ada dua, dua tujuan lah. Dia nak improve bahasa Inggeris. Eh? Yeah. Uh, jadi menyebabkan uh, sains dan matematik yang asalnya dah memang susah. Dia ajar pula bahasa Inggeris. Jadi double parallel Jadi masalah eh? nak faham matematik. Jadi kekangan bahasa. Disebabkan dia bahasa Inggeris. Eh? Ha, jadi sebenarnya pengajaran bahasa Inggeris tu sendiri Dia uh, Yelah ada perbincangan dan sebagainya Walaupun Sarawak berbeza Kita sebagai ahli bahasa ni Kita bincang dari segi uh, Teori pengajaran bahasa eh? Jadi sebenarnya bila kita nak improve Sesuatu bahasa Bila kita nak improve bahasa Arab Perlukah kita mengajar bahasa Arab dalam matematik? Kita perlu Perlu kita mengajar matematik dalam bahasa Arab? Sampai tahap tu ke? Tak ada kan? Nanya lah eh? Kita saya nak improve kalau nanti kita nak buat sekolah agama lagi pelajar, pelajar pelajar kita boleh bahasa Arab kita paksa benda ni adalah dalam berlaku sekarang ni di sekolah agama menengah dia ajar dia dalam dini kan ya? dini kan dia ajar dalam dalam bahasa Arab kan dia ajar tasawur Islam dia ajar usul dia dalam bahasa Arab eh? cuma keberkesanan saya tak pastilah macam mana dia samalah kes dia dengan mengajar Sains dan matematik dalam bahasa Inggeris sebab asalnya dia nak, dia nak improve bahasa tersebut eh akhirnya dia akan jadi implikasi dia kita nak ajar bahasa tapi kita kita ter kita babitkan subjek lain kita content content tu penting akhirnya bahasa men, menyebabkan masalah orang pelajar faham content bahasa bukan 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 menyebabkan pelajar susah faham content guru nak ajar musuh guru nak ajar susah. Akhirnya apa yang berlaku? Pelajar hafal. Pelajar, pelajar hafal, pelajar hafal. Kalau pelajar hafal faham tak apa. Pelajar masuk periksa hafal, hafal saja dia tak faham. Kalau dia hafal dia faham baik. Eh? Ha, jadi benda-benda ni saya bukan nak cerita anti ke pro ke apa ke. Mana dia dari segi akademik, penggubal-penggubal polisi kena buat penilaian semula apa yang negatif apa yang positif apa yang boleh diperbaiki ya apa yang kalau nak diteruskan apa perlu di dikemaskan ya kalau nak diubah kena tunggu 5 tahun sebab silibus dia ubah dasar kementerian setiap 5 tahun ya jadi kenapalah sejarah dia tu kenapa ni semua dia benda nilah eh dia berkait dengan اللغة والفرد اللغة والمجتمع اللغة والكلام طيب أثر أثر الفرد في الأصوات تبدأ الممارسة اللغوية للإنسان منذ طفولته eh, yeah. فيولد كنا Dan dia ketika dia lahirkan waladaihi al-istiadat. Ya, manusia bila dilahirkan, dia ada satu ke kesediaan litalaqi lughah. Apa pun bahasa walaupun dia bukan bangsa, dia bukan bangsa kepada bahasa tersebut. Ya. Ha, sebab tu ni yang kita belajar saya tunjuk minggu lepas nazariyah ta'allum lughah. Dia kata bahasa ni mana manusia tu dalam kepala ni, dia dia dah ada satu kawaid. Macam kita beli kita tak apa. Kita beli satu set. Satu set. Apa nama. Barang elektrik. Tinggal masuk bateri je. Bila masuk bateri dia akan function. Keluar bateri. Dia tak function. Macam tu lah masuk dia. Ya. maknanya Allah jadikan manusia tu dia dah ada ke, kebolehan untuk Cuma dia nak operate dalam bahasa apa saja. Wahai Taala, lugu Al-Mujtama, yang hidup di an melalui jalan talaqi ni cakap depan apa yang dia dapat apa yang dengar apa yang dia memmaras talaqi wal mumarasa wa qad tawassalat ta'ifah min al-lughawiyyin ila ba'd al-mulahazat al-muhimmah allati tata'allaq bi-lughat al-tifl dalam aspek ni saya akan belajar ada satu uh, ada tajuk-tajuk yang berkaitan dengan lughatul lughatul tifl bahasa kanak-kanak Eh? Ha? Lurah tu bahasa remaja. Lurah tu syuyuh, bahasa orang tua. Ya? Yeah? Ini ini ialah kesan daripada uh, aspek-aspek al-fard. Eh? Ha? Yang al-lurah wal-fard. Okay, di sini, al Kena dengan luar tertifil ini ada beberapa bahagian ha? ya, yang, yang disentuh oleh like just person. Contohnya al-marhal al-ula as-sayah. Asyiah, Siyah ni maknanya dia budak-budak. Kita ke budak-budak bayi lahir. Bagaimana bayi dia lap, dia dia tahu dia lapar, dia dia kencing buang air dan dia dia nak bagi tahu. Dia buat apa? Nangis. Ah. Ha. Menjerit menangis, itulah Asyiah nilah. Ya merengeklah itu kerja dia kan kalau dia mengingat tu ada benda. Kalau dia senyap tu, ha, dia okey lah tu. Ha, dia marhala asiyah. Itu bahasa dia. Eh? Atifah yasrakh. Dia menjerit. Mundhu yaumih al-awwal. Wahada sarkh laisa kalaman. Eh? Kenapa kanak-kanak tiba, tiba dia menjerit? Tak boleh kata dia senyum ke... Sikit-sikit menjerit. Sikit-sikit menangis. eh? Ha -ha. Ini, dalam kajian ahli bahasa, dia ada satu tadrib. Anak budak-budak kalau dia lahir dia senyap dia tak normal. Dia kena menjerit, dia kena menangis. Itu dipanggil tadrib untuk dia punya organ-organ pertuturan dia. Eh, organ pertuturan. Makna dia dia nak dia, dia nak bercakap latihan eh uh, apa uh, um, kata apa latihan senaman untuk lidah-lidah dia. Eh. Tadrib li'adalat jihazihi as-sauti al 'ala al-kalam. Apa itu mungkin kita nampak uh, dia naik umur dia berapa tahun? Dia naik umur dia berapa tahun eh? Dia dipanggil Al-Ba'ba'ah. Ba'ba'ah eh. Ba'ba'ah ba ah, eh? ba ba ah ni apa? Budak-budak bila dia bercakap mula-mula selepas dia menjerit ke ke. maka dia akan sebut al uh, dia akan disebut sebut a a ba ba ya eh? perkataan uh, dia panggil ma atau eh? ba, -ba lah maknanya maknanya dia bunyi-bunyi di, di di bibir mulut ya eh? bunyi-bunyi di bibir mulut um, itu bahasa kanak-kanak um, mungkin umur dia setahun ya eh? dua tahun sebelum dia boleh cakap sikit-sikit maknanya dia mungkin sebut satu suku kata dulu tu panggil mar marhalah al-ba'ba'ah atau bunyi di hujung mulut. Eh? Kemudian uh, marhalah seterusnya, marhalah al-kalam. Lepas tu baru dia boleh bercakap. Ya. Eh? Lepas tu baru dia boleh bercakap. Okay. So, cuma bercakap itu dipanggil tabda' Uh, ah So di sini kena tengoklah. Kalau kena dia boleh bercakap ni bila umur dia ada yang cakap lewat sikit, ada lambat sikit. Eh. Yeah. So kena tengoklah dia bercakap tu uh, bila. Ya, yeah. cuma kalau lewat sangat kena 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 dia sebut kena check, ya. Yeah. Mungkin dia ada speech delay ataupun dia ada autism ke apa ke. Ha itu peliklah eh. Jadi kalau lebih pada 2 tahun tu ada something wrong lah. Eh? Kalau tak bunyi langsung tu pelik dah. Ha? Takut dia bisu. Ha? Ha, so kita kena tahu juga. So benda ni penting lebih-lebih lagi kepada guru-guru yang mengajar kindergarten. Ha? Ha, kalau anak-anak tu berapa tahun, berapa tahun. Eh? Jadi kita nak mengajar bahasa tu kena, kena tahu lah kemampuan jihad senutuk lelik atfal. Ha? Kalau dah masuk darjah satu tu maknanya patut, patutnya normal. Tapi kalau masih masih gagak dan sebagainya itu dipanggil pelajar tersebut perlu dirujuk kepada special special education pendidikan khas ya ah makni ni panggil manusia normal eh marhalah yeah. al kalam tabda min hawala nihayatis sana alula wa tamtad sanawa taweelah dimni marhalatain fatrat al lugha al qasirah fatrat al lugha al mustarakah ya al qasirah makna dia fasa di mana pelajar tersebut dia, dia dia tiru, meniru bahasa daripada persekitaran dia. Eh? Aa, kemudian uh, Fatrah al Mustarakah ni makna, mana dia selepas fasa tersebut. Ya. Yeah? Macam kita juga kan. Eh? Kita, kita masuk sekolah, kita akan eh? kita akan terpengaruh dengan sekitaran kita sampai kita uh, berkembang mufradat kita, berkembang cara bercakap kita, berkembang lurah kita sehinggalah kita dewasa. Ba'd al-marahil al-thalas, yaqum qum al-tifil bitta'allum al-aswad, murtabitah bil ma'ani. Maksudnya dia belajar Dia belajar bahasa sampai dia menjadi dewasa. Ya. Uh, tak. Jadi di sini. Uh, cuma kita lihat di sini. Ada satu persoalan lah. Ya. Yeah? Bagaimana berlakunya. Uh, apa yang apa. Al-Farkul Fardi Lillurah. Ya. Yeah? Macam mana perbezaan individu. Uh, pada bahasa. Ataupun kesan individu dalam bahasa. Hal lil fardi sigaran au kibaran ta'athirun fiha. Eh, di sini ada perbahasan. Hunaka khilaf bainal al-bahithin fi nisbah at-tagayyur as sauti ila al-afrad. Eh, jadi di sini ada pendapat-pendapat yang ada sedikit perbahasan. Ada yang kata uh, lil fardi atharun fi tatawur as sauti Ya. Eh, sekarang macam ni ya. Eh. Bahasakan dia berubah dari segi uh, bunyi kadang perkataan tersebut dia berkembang jadi kesan tersebut daripada siapa daripada jamaah ke daripada fardhu uh, maka di sini ada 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 uh, perbahasan lah. ada yang kata bermula ada disebabkan fardhu ada yang kata disebabkan oleh apa nama ar-jamaah ya yeah. jadi di uh, sini kenapa betul berubah. Eh? Takkan seorang individu boleh mengubah bahasa satu kaum? Ataupun kaum tu berubah sebab dia terikut fenomena tertentu akhirnya berubah beramai-ramai. Eh? Uh, jadi di sini di sini kita lihat ada dua pendapat lah. Eh? Yang mana pada saya lah sendiri, pada saya dua-dua tu betul. Dua-dua tu memainkan peranan lah. Mungkin ada disebabkan individu dan juga mungkin juga disebabkan jamaah eh, yang individu ni mungkin sebabkan dia ada kuasa maka dia huwa qawaid sebab mungkin dia berkuasa pada yang tersebut eh, maka dia ubah cara contohnya contohnya ejaan bahasa Melayu eh ada ejaan lama ejaan baru siapa yang ubah benda tu siapa yang ada kuasa untuk ejaan macam ni ejaan macam ni kalau lama bahasa Melayu dewan-dewan apa Dia orang bahasa, bahasa dah pusat. bahasa. Ha. Jadi orang bahasa tu dia diubah kan. Tapi dia orang bahasa tu kadang dia ubah sebab apa. Mungkin dia dia berkumpul sama sendiri. Mungkin dia, dia kumpul dia bincang sama sendiri. Ataupun dia terikut dengan seseorang. Mungkin orang tu ada pengaruh politik ke apa nak gunakan perkataan tu. Dulu tak ada istilah global. Dulu global, local. Lepas tu jadi global. Glocal ni siapa guna? Najib guna. Dulu zaman tu Najib guna. Bila Najib guna, akhirnya Glocal makanya DBPM dia letak lah. Yang nampak tak tu dia panggil Asarul Asar Fardi lah yang kena dia, dia sebab dia kuasa. Kalau dia tak DPM. orang pun tak guna kan. Tak gunakan bahasa tersebut itu dia panggil Asarul Fardi. Dalam bahasa Arab pun ada lah mungkin ada perbezaan dan sebagainya. Saya ambil contoh bahasa Melayu bagi nampak jelas Bila nak PMX dia guna Wewenang ke Kekunang lah apa benda yang jadi perkataan tu dah ada sebelum tu. Akhirnya dipopularkan semula. Pula datang pula istilah lain. Ha, tu, tu dipanggil taksirul fard. Ha? Taksirul jama'ah mungkin tadi warisi dibuat oleh DBP. Dikumpul amai-amai, dibincang tengok macam mana. Dikata kata bahasa kita kena, ha, tu dipanggil taksirul jama'ah. Pada saya dua-dua tu ada kesan. Ha? Ha, jadi dalam konteks ling linguistik ni ada dua pendapat huna ke ittijahan ana kata ada itijahan macam ni ada itijahan macam ni ah uh, alhaqiqah allati la yumkin inkariha Hakikat yang tak dapat dinafikan di, di, lagi at-tatawwur as-sauti ya'ud fi ba'd nawahi ila al-afrad ya yeah. perkembangan bunyi dalam bahasa tersebut mungkin dalam beberapa aspek disebabkan di oleh individu ya yeah. Dan pada saya kan dan juga kadang-kadang disebabkan oleh jamaah. Ya? jadi benda ni berbahasa lah. Eh? Ya? Ha? Kalau kita lihat dalam bahasa Arab saja kita takkan nampak lebih besar. Kita kena tengok juga dalam konteks bahasa Inggeris. Macam mana bahasa Inggeris dia berubah dia dari bahasa zaman lama, zaman zaman pertengahan, zaman moden, kena berkembang macam tu dan ya? sebagainya. Okay. Gitu juga asarul fard fil mufradat wa tarakib. Ya. Waqi' lughawi yang tarif bihi al bahisun at yasma' mufradat. Kadang-kadang dia dengar mufradat. Ya. Yeah. Kadang-kadang dia dengar perasa-perasa, yeah. susunan-susunan perkataan. Ya. Yeah. Jadi eh uh, kawan-kawan dia pula berbeza. Uh, kedudukan, pangkat, umur, pengalaman, Ya. Eh? Jadi disebabkan pengalaman-pengalaman tersebut, minal mungkin an yabtakir minal mungkin an yabtakir al lafzan. Mungkin disebabkan itu maka terwujudnya perkataan lain secara tak sengaja. Jadi perkataan tersebut macam tadi lah, glokal kan. Eh, ada sengaja dibuat ataupun di, Itu dipanggil sebenarnya dalam tu, dalam bahasa Arab itu dipanggil an-nahat. An, -nahat, an -nahat. Bagaimana dipanggil akronim perkataan digabungkan perkataan lain dengan perkataan lain jadi perkataan baru. Eh, wa hunaka ba'd al-alfaz la takun ma'rufah illa fi muhitat al-usrah. Itu, itu juga logotif. Ada istilah-istilah walaupun dalam bangsa yang sama hanya keluarga tersebut je faham. Itu dipanggil laras bahasa. Dia panggil kajian laras laras bahasa. Bila dia pergi kepada uslub, dia jadi wacana. Depan itu tu, wacana dia panggil uslub. Kajian wacana. Dirasa rasa uslubiyah. Dia rasa uslubiyah. Bahasa Inggeris carilah sendiri. Apa uslub? <laughs> eh? eh? kalau ni laras, laras. Eh, ni, macam tu lah. Laras, wacana. Dia di istilah-istilah dia. fardu, halu ibtikar hilma fradat awil asali muqayyad bil'uruf al-lugawi. Cuma, macam macam bahasa lah. Eh? Walaupun ada perkataan baru. Dulu tak ada televisyen Ataupun tilfas. Dulu tak ada video. Bila, diarahkan jadi video. Diadaptkan perkataan V kepada huruf Fa al-video. Cuma perkataan-perkataan sebut walaupun ditarifkan. Ia masih muqayyad. Al-kalimat muqayyadah bil-arful lughawi. Bil-kawan lughawiyah. Kata tersebut masih terikat kepada kainah bahasa Arab. Ia masih ada mufrad musana jamak al video, Fidiyu Had. Mana dia? Majmuk uh, Majmak Luha Arabiah dia kata, dia buat kaedah, mana-mana perkataan yang ditarifkan daripada bahasa Arab, yang bukan asal bahasa Arab, video. Dia mesti jamak jamak jama mu'ana salim. Video hat. Telefizyon. Telefizyonat. Ah, ha, itu maksud dia. Ya. Yeah? Itu, well, tu maksud dia. Ha? Eh? Wa yashtarat ansur al-ifham. Dan, Kataan tu bila di, di, di kan? mesti difaham kalau di ditukar digunakan dalam bahasa tapi tak faham dia tak jelurah. lurah eh? al jamaah okey itu al-lughah al, -lugah, al -lugah wal fard al-lughah wal mujtama al-lughah wal mujtama al-lughah wal mujtama dia jadi satu ada satu kaedah besar sampai dipanggil ilmu lughah al, al istimai eh ilmu lughah الاجتماعي um, إن أعظم إن أعظم اكتشاف الإنسان على مصر, على مر العصور هو اللغة. بعده بعثوني ستو كاديان يمسا. ها kita lahir-lahir tu kita guna. Ya. Kita kena tahu juga sejarah dia, teori dia, manhaj dia. Ya. Uh, jadi baru kita boleh apa nama uh, berfikir apakah teori yang sesuai, apakah teknik yang sesuai, ya. apakah method yang sesuai. Uh, sebab tu kita belajar tentang perkara ni. Jadi al-lughah itu sebenarnya adalah satu produk kepada tamadun. Ya, eh? al-lughah adalah produk kepada tamadun itu sendiri. Hmm, tak lughah adalah produk kepada tamadun itu sendiri. Jadi kita kalau kita tengok kat sini, uh, itu dan disebabkan tersebut maka lurah itu yakni fahiy abrazu ma yumayyizuhu an ghairihi min al walaupun ada unam, ada uh, yang good, dia kata manusia ni haiwan naqiq itu maksud dia haiwan dari segi dari segi uh, biologi saja eh manusia disebut sebagai haiwan yang bertutur ya eh? Haiwan tersebut bukan menyamakan manusia dengan haiwan. Dia lebih maksud dari segi biologi. Ya. Uh, tapi di sini. Uh, dari segi haiwan sendiri di dunia di, di, alam ni. Mereka juga ada bahasa dia. Ada bahasa sendiri ya. Cuma bunyi masing-masing lah. Al-lughah wasilah <-tuh> istimaiyah. Wa adan dan litafahum. al-afran wal-jama'at. Bahaya silaatun fard fi bahasa penting untuk masyarakat eh untuk untuk uh, men, uh, menghadapi situasi situasi kehidupan eh huh? situasi yang realistik eh yang memerlukan kepada komunikasi yang memerlukan kepada empat maharah ni al istima al kalam al kitabah al qiraah Wahai ilmuwan, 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 ini ilmuwan, wahai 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 Wal mujtama harithun asyaddal hirs ala an yaj'al al fard Jadi kita tengok alurah wal fard sekarang alurah wal mujtama. Sekarang dalam al mujtama dipanggil ada yakni al fard, yakni al fard min a'da' al mujtama. Jadi jadi sekarang ni tiap tiap video dia akan cuba untuk berkomunikasi. Eh, untuk um, kita apa di sini? Yu'abbir an fikratihi. Dia akan cuba untuk uh, express dia punya idea. Wafi sulukihi. Ataupun uh, dalam bentuk perbuatan dia. Dengan cara dia. Bisi birati. Sibrah. Ikut cara dia masing-masing lah. Ya. Jadi di sini disebabkan perkara tersebut al-lugh adat allati yastakhdimuha al-mujtama' li tahqiq Oleh sebab itu bahasa alat yang penting yang digunakan oleh masyarakat eh untuk menyeri, men, untuk menghasilkan untuk merealisasikan proses komunikasi ini. Wa min al-wadih <tuh> ann al-mujtama bikul ashkalihi yaqum bihadha ad-dawr. Fal bayt field byte wal madrasah wal nadi eh maksud dia benda yang samalah. Oleh kerana sebut eh uh, sebab akan pro disebabkan orang kata apa proses ataupun aspek kajian ni besar sebenarnya maka a uh, uh, scholars ataupun ulama ilmu lugah seperti sofer dan sebagainya nama-nama uh, -nama ajanib ni mereka telah mewujudkan satu uh, ilmu baru ya min furu' ilmu lugah ha Uh, uh, المعروف بعلم اللغة الاجتماعي بانجل سوسيو لينغويستي جدي كالو دي ايرك اش اف قسم اللغة العربية وادابها دي ادسة تجو خاسة سوسيو لينغويستي علم اللغة الاجتماعي يبدو سوشيال سوشيال يا dari kajian-kajian lebih kecil lah. Kita belajar di sini makna luhul macam ni secara umum. Nak belajar detail lagi, teori lebih detail lagi kena ambil uh, kalau eh uh, kena baca kitablah eh, baca kitab sosio linguistik dan kita tengok apa kajian-kajian uh, yang sesuai yang boleh kita uh, ambil manfaat daripada dalam dalam proses pengajaran bahasa. ويطمح أصحاب هذا العلم إلى اكتشاف الأسس أو المعايير الاجتماعية التي تحكم السلوك اللغوي. apa dia ciri-ciri apa dia kriteria-kriteria yang mempengaruhi bahasa eh kriteria-kriteria sosial eh mustahdifin fi i'adat at eh yang mana benda-benda ini akan menyebabkan perbezaan kesan terhadap cara berfikir bahasa, tafkirul lorawi dan juga perbezaan yang berlaku. Okay. Nah, di, sinilah, yang di sini lah, di sini. Al-lurah tertabit bil-bil-mujtama' Sebab itu bahasa dia ada kaitan dengan masyarakat. Walaupun dalam bangsa bangsa yang sama dengan tajuk yang lebih kecil, kajian yang lebih kecil, maknanya di sana ada kajian-kajian tentang tabaqat al-mujtama' tabaqat al-mujtama' ada tabaqat al-fuqara tabaqat al-aghnia ataupun tabaqat uh, al-ummal golongan pekerja golongan marhain golongan ada lagi dulu kalau dulu ada golongan hamba jadi mereka mempunyai Uslub bahasa yang sendiri atau macam kalau macam kita senang dulu kita ada bangsa golongan bangsawan ada uslub dia. Ada uslub dia kan? Pada uslub dia ada gurindam dia ada pantun dia pun lain cakap bercakap pun lain mufradat pun lain orang rakyat biasa bahasa apa panggil al-lugha mujtama eh sama lah dengan bahasa Arab pun bahasa Arab pun dia ada bahasa dia eh? bahasa kitab lama dia bahasa kitab baru dia bahasa khilafah dia ya eh? cuma kita dah baca kita tak kita tak kita tak jumpa lah benda tu sebab kita tak baca benda tu saja ya. Eh? sama macam bahasa Inggeris dan sebagainya. Dia ada. Sebab tu kalau bahasa Inggeris, kalau orang belajar sastra, eh, bahasa Shakespeare lain. Kalau baca buku, buku ni lain. Kalau awak, awak berani ambil, awak pergi ambil ayat. dia ada kajian, dia ada soalan berkenaan dengan teks bahasa Inggeris. Teks uh, klasik. Teks moden. Bahasa Inggeris pun berbeza-beza. Ini semua disebabkan al-mujtama. Bahasa Inggeris zaman zaman uh, klasik cara dia lain sikit baca lah eh ha. jadi sebenarnya ni benda ni benda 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 global eh benda global al-lura uh, di, -di, -di sebabkan ni ni taksir taksir al wal mujtama eh taksir al-lura wal mujtama dalam konteks pengajaran bahasa kita lihat juga al-mujtama juga mempunyai kesan terhadap Uh, perkembangan uh, silibus yang digunakan. Macam saya sebut tadilah. Mustamalah lah yang decide benda tu. Eh? Daripada lurah al Arabia, al-lurah al-arabiya, al-tisaliya, al-lurah al-arabiya, al, al, al aliyah al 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 -Aliya. Kemudian datang pula uh, KSSM, KBD. Wallahu al ni apa pula saya tak tahu. Mana decision al-qarah hadha min, min al-mujtama. Okay. Cuma di sini, ni istilah-istilah adalah eh? Qaddamulan al-adib min al-abhas al-qayyimah. Cuma bila kita lihat dalam konteks al-luah wal-mujtama' ni, kita kena tahu beberapa benda-benda penting lah eh. Contoh dia istilah uh, apa dalam konteks bahasa. Bila kita guna, bila kita guna bahasa, okay, kita akan ada beberapa istilah al-asyak, benda yang kita nak nak, nak cakap. Al-askar, idea yang kita nak pindahkan. Al-hadas, peristiwa yang berlaku almutakallim almustami'. Ada orang bercakap, ada orang dengar. Kau tak dia tak jadi bahasa. Eh. Ya? Kalau almutakallim dia bercakap, dia tak ada mustami' dia cakap sorang-sorang, dia jadi gila. Eh. Ya? Jadi sini, ini panggil anasir, anasir al-lugha. Almutakallim, al-sami', eh? Al-zaman wa makan al-kalam. Okey, ya. almutakallim, al-sami' wa samiun Misal ada orang cakap, orang yang dengar masa dan tempat berlaku kemudian perkataan tersebutlah ya perkataan tersebut jadi benda-benda antara empat ni antara empat ni berlakunya perbezaan ni maka jadilah al-lughah wal ya berdasarkan uh, mungkin disebabkan oleh uh, al-mutakallim was-sami' ya penutur dan pendengar pada zaman tersebut Okey. Ni contoh dia lah. Ah eh. ha, ni mungkin ni contoh lurah mustamaalah eh. Ni walaupun nampak macam perkataan eh ni refer kepada jantina eh. Yeah. Mungkin di majalah masyarakat lain dia refer kepada makna lain. Okey. Yeah. Sebab so, ni ni panggil luratul mustamaah eh. Ada perkataan erm um, contohnya dah. Eh. Toilet, toilet. Tapi di, di tempat lain dia, dia guna washroom dan sebagainya. Ha, ini luar walaupun mustahil maklumat. Itu contoh bahasa Inggeris. mungkin dia guna Al-Hammam. Apa lagi dia guna apa? Dorotul Miyah. Ha, itu kenapa beza? Adakah dia bermaksud bilik mandi ataupun jamban saja? Ataupun dia berlaku ni sebabkan Al-Lurah wal-Mustama. Dalam bahasa Inggeris, kan buatkan perbezaan antara British English dengan American English. Al-Lurah wal-Mustama. Ada kenal dalam banyakkan dalam TikTok ada uh, dalam uh, grafik pun ada dipanggil panggil um, the differences between American and British English. Uh, dia kata washroom, sini toilet. Ni apa lagi sini guna apartment, sini guna apa? Kan ada. Tu ada panggil aluh awal eh? Dalam masyarakat, mungkin ada cuma tak ada orang buat kajian tersebut. وذهب بعض Lain, iaitu bahawa التراكيب اللغوي يعني memula, disebutkan perbezaan, menyebabkan pengaruh dan sebagainya. Cuma di sini ada pendapatlah. Tanah wujudan nazar. perbezaan, menyebabkan pengaruh dan sebagainya. Cuma di sini ada pendapatlah. Tanah wujudan nazar. Dikata, wahabah bagus. perbezaan, menyebabkan pengaruh dan sebagainya. Cuma di sini ada Dikata, di sini maksud dia aa uh, torkib ijtimaai ni tarkib ijtimaai ni maksud dia uh, komponen masyarakat tersebut struktur masyarakat tersebut mempengaruhi struktur bahasa struktur masyarakat mempengaruhi struktur bahasa yang kedua dia kata wa dhahabal ba'dul akhar ila anna torkib al-lughawi wa suluk athiran fi torkib al-ijtimaai dia kata al lughawi wa suluk jadi, tarkib apa? Ijtimai. Ini maknanya struktur bahasa dan tingkah laku mempengaruhi mempengaruhi struktur masyarakat. Dia terbaliklah tadi bahasa dan dan yang ketiga dia kata anna kullam min al wal yu'athir ahaduhuma fil sama juga dia kata sebenarnya benda ni dia saling mempengaruhi antara satu sama lain Beza nombor satu, beza pendapat pertama dia kata, masyarakatlah yang menyebabkan bahasa berubah. Pendapat kedua dia kata, uh, perbezaan bahasa dan uh, perbezaan masyarakatlah. Sorry, perbezaan bahasa, penggunaan bahasa lah eh, yang menyebabkan uh, masyarakat, uh, perubahan pada struktur masyarakat. Uh, eh. beza yang pertama dia terbalik. Yang ketiga dia kata saling mempengaruhi antara satu sama lain. Yang keempat dia kata laisa hunaka ayy rabit 'ala al-itlaq baina tarkib al-lughawi wa tarkib al-ijtimai. Jadi khulasah dia begini ya. Dalam konteks perbahasan lughah wal mujtama' ni ada empat itijah. Hunaka arba'u itijahat. Yang pertama dia kata al-lughah mempengaruhi mujtama'. Yang kedua, mujtama' mempengaruhi lughah. Yang ketiga, saling mempengaruhi, saling ni, antara satu sama lain. Yang keempat, tidak mempengaruhi antara satu sama lain. Apa-apa ya? pun yang keempat-empat ni, boleh diterima, boleh tolak. Bergantung pada kamu lah nak pakai pendapat apa pun. Ini pendapat manusia, bukan Quran. Ya? Dia adalah perbahasan. Ya mungkin pendapat nombor tiga lebih sesuai. Saling. Jadi dia saling. Ya. Dia tak ada siapa yang mula dulu. Tapi dia saling dah. Jadi. Mungkin dulu. Mungkin dulu sesuai teori yang pertama ataupun teori yang kedua. Mungkin selepas itu dia dah jadi. Dah tak tahu siapa yang mula dulu. Ayam telur dulu ke. Telur ayam dulu ke. Ayam dulu ke. Itu semua orang tahu kan. Tapi disebabkan. Dalam konteks lain lah. Maka mungkin. Benda tersebut telah berlaku secara continuously Uh, antara dua pihak. Jadi nombor tiga mungkin lebih sesuai. Jadi di sini lebih kecil tadi al-far wal mujtama' kethane al-lughah wal jins. Okey, al-jins ni jantina. Katabat ba'dhu al-buhus 'anil 'alan qabaina al-lughah wal jins. Ada beberapa kajian dituliskan tentang antara hubungan antara bahasa dengan yakni uh, jenis apa jantina manusia. Firaae, بعض الباحثين penyelidik, bahawa تختلف من حيث بنيتها ونظمها ومجاراتها dari باختلاف dari asalnya, باختلاف المتكلمين معنى asalnya, bahasa juga bukan asalnya, dia menjadi berbeza berdasarkan individu yang bercakap bahkan hasab tabiatihim dari asalnya, lagi dibuat kajian Bahasa berdasarkan asalnya, bahasa berdasarkan jantina. Ya. Min <tuk> huna ata at-tafriq bain al-lughat al-hindiyya al-awrubiyya wal lughat as-samiyya al-walhamiyya wad'a al- wad'a al-ghuza wa hum min arbab al-lughat al-ula kal alman tilyan. Ha. Di sini inilah al-jiz ni maksud juga jantina dan juga uh, bangsa sorry sorry asal ni dia maksudnya yang al-jins ni makna bangsa manusia. Makna dia makna di sini makna di sini bahasa juga boleh berubah, berkembang mengikut Nak um, kata apa um, sesuatu bangsa, sesuatu bangsa boleh menyebabkan bahasa tersebut berubah-ubah. Ya. Yeah? Tabiatul al Jadi contoh dibagi contoh contohnya bahasa uh, Uh, Indo-Euro Indo-Euro lah dan bahasa Semitik dan sebagainya ni uh, dia mungkin bangsa-bangsa inilah bangsa-bangsa ini bila dia buat bahasa ni dia buat bahasa Indo-Euro buat Samia Semitik dan sebagainya bahasa-bahasa ini dia mempengaruhi ataupun dia mewujudkan bahasa baru seperti Jerman Olian ya? Uh, dan Uh, al-lughah wal jis ini dia inilah menyebabkan mungkin wujudnya teori yang saya tunjuk sebelum ni dipanggil teori usratul lughah usratul lughat al bashariyah usratul lughat al bashariyah ataupun dikenali sebagai apa Salasilah bahasa manusia susu, uh, susu galuh bahasa manusia dia mungkin macam saya tunjuk baru ni kan. Ha? Dia asalnya ada beberapa bahasa. Berapa bahasa kecil. Jadi dia, dia, dia pada satu kumpulan. Dia tetafarak. Tetafarak min hazilurah. Ba'dulurat. Wa min huna ba'dulurat. Ha? Dia panggil. Dia panggil. Kajian al-lurah wal-jins. Ataupun bangsa manusia. Eh? Bangsa manusia. Ataupun kajian tentang uh, jantina tadi. Dia masuk dalam kajian uslu eh? kajian uslub. Dirasa uslubiyah. Okay. Jadi, tapi secara umumnya bahasa tersebut dalam dalam konteks uh, manusia bertutur tu dia dah ada dalam kepala dia dia boleh bertutur cuma wallahu alam lah ya eh? kita kita tak dapat nak pastikan macam mana bahasa tu boleh berkembang daripada satu bahasa jadi bahasa-bahasa lain dan sebagainya eh? walaupun dia asalnya daripada bahasa tu bahasa Okey. Jadi di sini eh uh, tak nampak. Jadi di sini mungkin ada kan sebab eh mungkin ada sebab panjang agak ni. Ini okay. ni dia tengok tadi. al lurah wal makan wal zaman. Ini mungkin juga kesan um, masyarakat kepada lu kepada bahasa dari segi masa dan tempat. Masa dan tempat. Contoh ya, contoh Contohnya, kalau tengok bahasa orang Arab Badui. Ataupun bahasa Arab orang Arab yang duduk di Al-Khalij, negara Teluk. Orang Yaman. Mereka cakap mereka cakap buslut mereka uslut mereka bahasa lebih keras. Ataupun orang Syria dia cakap lebih lembut. Ini mungkin disebabkan asarul makan. Mungkin dia kata dia orang kat sana lembut sikit cuaca sejuk. Orang Arab yang duduk di uh, Di Ni dia Kan jenis Berperang Panah Jadi dia mempengaruhi bahasa dia Dia panggil Asarul Makan Ha Mungkin uh, Di Sama kot di tanah Melayu Orang Melayu ni saya tak pastilah Lura As-Sahrawiyin Khashinah Ghalizah Bahasa Sahrawi ni orang Badui Bahasa dia kerah, kasar Ha bahasa orang bandar raqiqah uh, khafidah lebih lebih uh, lembut eh lebih oh, lebih lembut lah usul dia eh kerana disebabkan inilah eh? al makan dan sebagainya. Sebab tu Nabi bila berdakwah pun Nabi tahu cara nak ber tujuan dia tujuan dia bila kita nak ngaji bahasa kita kena tahulah cara kita bertutur dengan atau menggunakan bahasa yang sesuai dengan kita punya pelajar kita. Ini dalam konteks dakwah. Nabi bila dia bercakap dengan orang badui, Arab badui. Cara Arab badui lah. Eh? Ha, kan? Dia kadang-kadang ni, ni durah lah. Tak seru makan. Izan al-bi'ah allati ya'ishu fiha al-insan yallati tushakil jismahu. Eh? ke orang kampung sikit dia cakap tak ada protokol dia cakap tak ada protokol dia mencakap ikut lepas mulut dia je ha? kalau orang yang aneh sikit bangsawan sikit dia cakap disusun satu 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 eh ha? ha, jadi inilah individu ini kajian bahasa dia bukan dalam konteks bahasa Melayu saja dia ada dalam semua bangsa bahasa Inggeris bahasa bahasa Jerman orang Jepun semua sama Al-Arabi di sahara yajid amamahu al-jawl ha'il min al-faragh at-tabi'i. Ha? Jadi disebabkan orang Badui yang duduk di padang pasir ni dia kena hidup dia mencabar. Ha? kena guna fizikal. Jadi bahasa dia pun suara dia pun a uh, keraslah eh. Berbanding orang yang duduk di bandar, eh? Ha? lembut, relax, tenang. Ha? Sama macam konteks tabakat dalam masyarakat orang askar eh? Siapa yang parent dia sekarang boleh ke? Ha, lah. Eh? bahasa pun lain sikit eh. Macam kena kawat. Ha, eh? suruh mak dia buat mak ayah dia cikgu dan sebagainya. Tapi kalau yang jenis uh, doktor ke, saintis ke mungkin lain sikit lah bahasa dia eh. Okay. So di sini takhtalif. Min jilin ila jil akhar. Al-lughah wal-nuzum al-ijtima'iyah. Eh? An-Nuzum al-Ijtima'iyah mana sistem masyarakat. ah ha, sistem masyarakat lah. Eh. Di sini lebih detail lagi. Maknanya dia dalam masyarakat sendiri ada ada puak-puak. Ada tabakats. Dipanggil ada macam kita lah. Ada geng kaya kayangan. Ada geng marhain. Ada geng orang kaya. Jadi semua tu dipanggil An-Nuzum al-Ijtima'iyah. Al-Lati tu'asir ala istikdam al-lughawi atau istikdam al Okay. Orang politik. Ya. Eh? Kalau buka sosial media, orang politik daripada PRU pergi PRK sampai sekarang, dia bercakap apa? Apa yang dia bercakap? Eh? Semuanya politik nak kuasa, nak kuasa, nak kuasa, nak kuasa. Bukan bu, bukanlah konteks. Saya nak tunjuk mana-mana. Itulah konteks penggunaan bahasa tu, uslub tu apa semua tu. Akhirnya perkataan yang diguna tu apa? Perkataan tu lah. Akhirnya dia nak kuasa. Eh? Kan? Jadi itu sebabkan tu dia, dia memang hidup dia macam tu. Hidup dia macam tu. Sekarang ni kamu reflect dekat kamu yang 8 orang ni. Kamu bangun pagi-pagi. Kamu fikir apa? Apakah perkataan luar mufradat yang ada dekat kamu? assignment ha, nak makan balik kampung kerja nak periksa ha? tak itu mufrodat kamu ha, jadi kita ni tak samalah ha? ia menunjukkan uh. an-nuzum al ha an-nuzum al orang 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 ekonomi ha, nanti eh orang ekonomi kamu kita tak pernah duduk dengan orang kaya orang kaya dia bangun pagi-pagi dia cerita apa Business. Business. Ha, duit. Duit, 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 duit kan. Dia tak fikir. Memang dia, memang semayang juga. Semayang je dia puasa juga. Tapi hari ni apa saham dia tu? Ini yang kita ni ada. Uh, Pada kalau duit-duit dia, dia, duit dia banyak. Dia fikir nak tukar kereta. Ha? Huh? Kita nak maintain je. Dia, oh, I need uh, bini dia dia tukar back tangan. ya, huh? Oh, ni tukar sebulan 10 kali. ya. Huh? Tak salah lah tapi itulah panggil An-Nuzum al Al-Ijtima'iyah Tu'athir ala Al-Lughah Lughah, Lughah bukan, bukan, mengubah bahasa dia Mengubah uslub dia bercakap Perkataan yang dia guna Mufradat yang dia duk fikir hari-hari eh? Cara dia bercakap eh? Mustalahat, saqafat, wa ghairiha eh? Wa fil majalid dini Dini dia pun dia kita tengok juga ini juga tengok juga. Ya. Zaman sekarang ni kalau diperleh saya saya bukan ya, saya buka saya ni open. Saya bukan anti mana-mana yang mana ilmiah saya terima. Diperleh cara fikir cara dia. Ya. Dia fikir betul ada yang betul ada yang cuma ada kadang-kadang yang kata tak boleh terima, tak boleh nak paksa orang. Ada pula eh eh uh, wal-jamaah yang mendakwa Sunnah wal-jamaah tapi ada juga kadang-kadang gelar -kadang keluar geng capal. Kan dia pakai geng capal. Geng apa nama macam macam keluar kan. Tariqah dan sebagainya. Kenapa dia jadi macam tu? Ya, fil majal dini ada tabakat juga. Fil majal dini huna kau tabakat mukhtalifah. Fi hadhi tabakat tu asir al istiqdam al jadi, jadi, dalam tabakat ni ada bahasa-bahasa yang digunakan. Tak difahami jalan oleh kumpulan tu saja. Ha? Siapa-siapa family yang ada contohnya yang paling sendirinya? Uh, golongan tabligh, tabligh. Ha, eh? Siapa yang pernah ikut tabligh? Uh, dia ada perkataan-perkataan dia. Ha, ini kita ada majlis bayan, majlis ni dan sebagainya. Itu lurah-lurah dia lah. Dan usluk-usluk dia. Yang tidak dipahami oleh tab tabakah yang lain. Ha? Jadi semua ni dibalik kepada yang asar, asar, al tabakat al-ijtima'iyah fi al-lurah. Eh? Ha? Walaupun daripada bahasa yang sama. Ini benda yang sama lah. Al-Tabakat Al-Ishtima'iyah. Ha? disebabkan mereka duduk di bandar, di kampung. Mereka adalah petani. Mereka adalah uh, ahli industri. Orang miskin. Apa lagi? Eh, uh, uh, aristokrat. Eh? Ha? sekarang ni ada kekistokrasi, metod meritokrasi yang berikut dah. Eh. Ulama, sakafun. Eh. Tabib. Ha, ah, tabib hari ni kita nak injek siapa? Hari ni penyakit apa? Muhandis ada bahasa dia. Mudaris ada bahasa dia. Oh, kalau mudaris, RPH. Apa lagi? Apa, eh. Pedagogi. Eh. Uh, cuti goji. Bipa, bipa, Vali goji. Muruku goji. Contoh ya. Eh? Orang ni ada blok ni. Orang, orang, orang kanun, ada bahasa dia. Ha? Uh, apa nama bahasa yang kita biasa dengar? Uh, Malafide. Apa lagi? Uh, <laughs> Modus operandi. Bahasa dia. Al-Adib. Ha? Al-Adib ada bahasa dia. Wewenang. Apa lagi? Wairihim. Wa li kulli hazi tawaif khasaisuha fi nasyid. Setiap puak-puak ini ada ciri-ciri bahasa dia ha? walaupun daripada bangsa yang sama. Ha? Cuma di sini digunakan istilah al-lahjat al-ta'ifiyah. Al Lahjat ni maknanya dia dialek, bukan dialek, dialek geografi ya. Eh? Dialek geografi tu, dialek geografi yang kita guna sekarang ni. Dialek musir, dalam ni. Ni panggil lahjah, lahjah, masih lahjah fusha. Dia gunakan istilah lahjah dan bentuk tabakat istimaiyah lah. Lahjat, dia tak guna lukan lurat. Lurat kalau guna kalau guna lurat ta'ifiyah, jadi bahasa berbeza terus dia masih bahasa yang sama tapi dari segi dialek dialek uh, puak-puak yang berbeza lah bukan puak bangsa-bangsa Melayu ataupun puak kabilah-kabilah dia lebih kepada tabakat istimaiyah ya tabakat istimaiyah okey so dalam konteks kita sebagai guru bahasa kita sebagai guru bahasa bila kita nak mengajar Likun eh, lima qamin maqal Sebab tu kita kena faham Bahasa kanak-kanak Bahasa uh, Pelajar tahun satu Tahun dua, tahun tiga Kita kena sesuaikan Penggunaan bahasa kita tu Dengan pelajar yang kita guna Maksudnya lah kita apply uh, Apa nama Teori ni Teori ni Teori tabakat istimaiyah ni Ya eh? Uh, ha, kan? Contohnya kita guna lughatul fasl. Um, kita gunakan uh, uh arhan. Isma'u, isma' wa isma', isma, isma, isma wa qra. Uktub, isma' wa kutub. Eh? Ha? Kita tak boleh guna ayat panjang. Uri, uridu minkum an tasma'u ilayya wa taktubu um, wa kutub wa taktubuna ma sa'aqra'u lakum. Panjang ayat tu budak tu baru tingkatan satu tak faham apa. Faham tak? So ini dipanggil teori macam mana kita apply teori tawakal istimaiyah ala ta'lim al-lughah al-arabiyah. Itu satu. Yang kedua, masa kita diposting ke sekolah-sekolah, ada memang sekolah tu sekolah sekolah berprestasi tinggi. Uh, kan, SBPI ke apa ke. Ada sekolah tu memang sekolah tu lah. Sekolah yang tercorot, terletak di mana ke. Jadi tu tak bolehlah kita nak teruskan guna mengajar guna cara advance. Yang kita kena undurkan sedikit sebab sesuai dengan tabaqah ijtimaiyah fi tilkal madrasah. Fi tilkal madrasah. Juga dulu, masa saya mengajar di sekolah dulu, saya dapati sekolah tu duduk dalam bandar. Tapi, budak-budak yang duduk di situ orang kampung. Orang kampung tahulah, dia bukan duduk asrama. Budak yang duduk sekolah asrama dengan sekolah kampung, sekolah harian dia lain sikit. Sekolah asrama dia memang ada masa untuk kita disiplinkan dia. Budak sekolah harian ni dia balik rumah dia, dia, dia tak fokus dah. Ha so nampak eh. Tu so, cara pengajaran kita pun beza antara sekolah berasrama penuh, sekolah separa separa asrama dengan sekolah harian. Apa pun ada pengalaman tu kan. Kalau sekolah harian dah balik rumah tu buku tak buka dah apa macam jadi tu apa tu apa dia mempengaruhi lurah dia tu eh ataupun pengajar termasuklah Proses pembelajaran dia jadi panggil Tabakah ijtimaiyah tabaqah ijtimaiyah eh yang ni yang lain, -lain tak ada apalah ni sama benda samalah ha, jadi benda-benda ni dia bagi contoh contoh-contohnya contohnya, contohnya, contohnya um, Uh, perbezaan antara masyarakat yang duduk di dalam tempat-tempat uh, yang berbeza. Contoh di Mesir dia guna contohnya kan. Walat, walat. Walat ni budak, ya walat. Tapi kadang-kadang digunakan ya walah, ya walah. Ya? Ataupun ya wal. Contohnya, ini disebabkan uh, kedudukan uh, individu ataupun masyarakat yang duduk di di tempat yang berbeza-beza walaupun di negara yang sama di Mesir. Ya? Yeah. ni. Ini dari segi bahasa lah kan. Cuma di sini, ni, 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 bukan contoh fosha, ini contoh. Ini contoh ami lah, ami Nak bagi nampak, nak bagi nampak. Macam kita lah kan, ada lajar-lajar kan. Ha? Jadi di sini, uh, uh, jadi di sini, sama lah kan? nombor, nombor empat, nombor dua apa nombor uh, amma nombor tiga uh, ini semua uh, dia menerangkan tentang proses yang berlaku dalam tabaqah istimewa. Huh? uh, uh, Allah titu asir ala al-lughah contoh dia dia menggunakan dia meminjam bahasa tertentu digunakan bagi tujuan Uh, Isti'amal majazi ataupun dia menggunakan bahasa dia menggunakan bahasa bahasa asing ke dalam bahasa tertentu contohlah ataupun di dalam buku-buku tertentu digunakan beberapa kataan lain ni semua ni uh, kajian-kajianlah lah eh yang yang menyebabkan berlakunya uh, apa nama ni? Khasais tashtarik fiha al-lahajat at-tabaqiyah. dalam lahajat-lahajat ni, cuma kita, tengok tadi, ada ikhtilaf bahin al-lahajat at-tabaqiyah. Kita nampak tadi, ada perbezaan dari segi bahasa-bahasa yang digunakan antara uh, antara kumpulan masyarakat yang berbeza. Cuma kadang-kadang di sana ada bahasa-bahasa yang mustarak, khasais mustarakah. Disebabkan empat perkara ni lah. Eh? Mungkin di sana ada ada persamaan antara tabakat dan beza. Jadi ada persamaan walaupun, walaupun bah, bahasa tersebut beza ataupun dipinjam ataupun digunakan macam itulah eh. Maknanya dalam, dalam dalam isu dalam isu ni dalam konteks ni al-lughah wal ni ada perbezaan dan ada persamaan dan ada sebab dia. Ya. Dan di sini al-urf al urf al urf ni dipanggil uh, uruf uruf setempat. Ya. Uruf uh, ataupun peraturan masyarakat setempat lah. Ya. Yang turut mempengaruhi uh, bah bahasa uh, ha? Jadi uh, kat sini lah Jadi contohnya kalimah uh, ah inilah sebenarnya. Al-Uruf al-Uruf ni Nanti saya bagi contoh apa? Perbezaan antara bahasa Inggeris the, the American English dengan British English. Kan digunakan istilah ni lah toilet dengan mirha washroom toilet. Bathroom, washroom. Dan adalah perkataan-perkataan lain dalam bahasa Arab. Mungkin digunakan mirhaw ataupun digunakan perkataan apa. Uh, sesuai dengan, lebih yang lebih sesuai lah dengan uruf masyarakat tersebut. Jadi uruf masyarakat menyebabkan bahasa tersebut digunakan. Itu maksud dia. dan contohnya contohnya perkataan bilik pembedahan digunakan operation room. Eh? Tapi di tempat lain mungkin digunakan istilah intervention room. Intervention. Kenapa tu? Kenapa berlaku perbezaan walaupun benda tu sama? Itu sebabkan al-urf al-ishtima'i. Uruf ni apa? Macam <laughs> jemaah dia uruf ni. Ya, uruf ni apa? Kata apa uruf ni? Uh. adat setempat lah. Adat, adat setempat. Eh? Adat setempat. Okay? Kebiasaan ke? Kebiasaan nah, ataupun adat setempat dia. Eh? So, so nampak eh? Jadi Jadi cerita dia panjang lah. Cerita ni panjang kan. Eh? Dan sebab itulah kadang-kadang bila kita nak mengajar bahasa ta'alim mu'alim mulurah tulang arabiah fi ta'alim kita kena faham. Ini, ini, perbahasan ni al-lugha wal kalam al-lugha wal fard al wal al lughawi supaya kita pilih perkataan tu sesuai dengan pelajar yang kita nak mengajar pelajar tu hidup dalam masyarakat apa keupayaan pelajar tu macam mana pelajar tu ada tak perlu kepada pendidikan khas dan sebagainya eh so benda ni kita relate semua benda ni dengan taklim pun orang yang bukan taklim dia belajar benda ni, bukan dia buat kajian dari segi aspek tu sajalah. Dia, dia, tidak kaitkan dengan, dengan taklim. Ya. Okay. So, uh, insyaAllah saya akan cubalah. Saya cuba uh, minggu depan. Saya cubalah minggu depan sebelum cuti. InsyaAllah. Allah uh, Betul-betul ni pun ya. Kita tidak ada hal insyaAllah. Uh, dan kita akan jumpa face to face insyaAllah saya cuba. Ada, ada satu lagi slide dan insyaAllah selepas minggu depan cuti seminggu. Lepas cuti seminggu insyaAllah saya harap uh, boleh mula takdim. okey Jadi ada ada. Motor, ah ya. Yeah. quiz um, tu lepas Oh kuis lah. Kuis tu saya rasa nanti saya kita mula dulu dengan takdim lah eh Kita mula dengan takdim dulu, lepas tu saya tanyalah nak buat bila Ha Kalau boleh kuis tu masa face to face lah takut nanti masa online kan saya duduk tengok depan ni tengok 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 duduk buka ChatGPT GPT kan